Ini macam kau boleh on teruk ni. Di ni eh, sekejap. Hebat. Oh, cantik. Baik ramai. Fuh. Aku cipi. Saya. Aku. Wah, wow, cantik. Baik, ni korang lagi. Lagi dekat. Lagi. Tak sampai. Tak ada betul sebenarnya main golf ni. Bukan kita nak ke. Nak tengok tak boleh lah badan angkat. Eh, okey tu. Ya Allah. Hai. Baik. Ini memang dia jadi. Oh, hebat tu. Aduh.
Bol. Ada Ghafar lah. Main daripada tadi lah dia nak apa. Ah, dulu. Dua. Ya Allah. Umbu waktu lah, gak betul lah. Baik, dapat. Pak Pirtama. Ya Allah. Oh, baiklah. Ah, begitu yang dia cari. Eh, bahaya juga. Oh, yo, yo, dan dia. Oh, nasib kau. Nasib tak ada kan? Baik. Ada nasi. Nak ni balik kan. Pandang mumpuk lain je lah tu je. Tapi tak payah. Tak payah. Tak payah buat layout ni pun tak payah. Betul-betul ni. Tak apa pun dia nak apa. Tak tunggu pun ambil pukul. Sombong betul tak ada. Oh pandai fit lah. Dia itu aku lebih. Pandai fit lah. Nanti ya. Nanti. Wah, cantik. Tapi tak cukup. Boleh, boleh. Masuk tu ke? Pasing. Ha, pasing je. Tunggu tumbuhan kau, aku ambil video. Boleh? Bola ni tak ada compression. Eh, dia boleh masuk tu? Siut dah. Tu?
tu dia, tu dia. Besok ah. Wow, jangan. Ha, ni bagus. Baik. Alamak, nice part. Nice. Buat sedikit. Berat mah. Apa boleh lah? Apa? Adik boleh. Oh, nice. Beat yang dua. Yes, pandai. Oh, lepas dia. Ah, oh, tu dia. Tu dia, tu dia. Wah, cantik ah. Oh, solid, solid, nice. Okay. Eh, masuk. Ha! Oh, ini lagi pandai. Ah, ini kan. Oh, pandainya. Cantik ya. The first step to complete the round, and secondly, you can start.
Okey. Alright. Perintah untuk sampai tu dari mana? Di mana sport?